Baiklah, game kedua antara AK Gaming dengan Jabatan Kodong akan dimula. Kufra telah diban oleh AK Gaming. Gashen telah diban. Saya rasa banning Gashen ni dapat dilihat melalui game sebelumnya, di mana kita lihat AK Gaming menggunakan Gashen dengan amat efektif. Adakah Harid akan diban? Lunox juga open untuk diban. Lunox telah diban. Esmeralda telah diban oleh Jambatan Kodong. Guinevere open, Kimi open juga. Harid juga open. Ya, itu dia. Harid telah dipick. Dia selalunya kalau Harid ni kalau tidak diban memang first pick. Guinevere open. Digi telah disecure oleh Jabatan Kodong. Adakah Minotaur akan dipick? Getot Kacau telah dikunci oleh Jabatan. Grok dan Kajah telah dikunci. Satu combo yang agak menarik oleh AK Gaming. Getok Kacau telah dikunci oleh Jabatan. Grok dan Kacau telah dikunci. Adakah Leslie? Ya, itu dia. Leslie telah dikunci. Leomid dan Tamus masih open untuk diban. Guinevere juga open. Herannya Guinevere tidak dipick oleh mana-mana pasukan. Tu dia, Cho telah diban. Leomut telah diban oleh pasukan Jabatan. Adakah Martis pilihan untuk Jabatan Kodong? Satu pick yang tidak agak bagus, Martis. Adakah AK Gaming akan respons dengan MM juga? Itu dia, Tamus. Satu hero yang bagus. Oh, adakah Badang? Badang, ya itu dia, Badang telah dikunci. Kimi telah dikunci oleh pasukan AK Gaming. Kimi
Lancelot telah ditunjukkan Selina, dan Selina telah dikunci. Baiklah, game akan bermula antara AK Gaming dan juga Jambatan Kodong. Ini merupakan game terakhir bagi group stage day 2 untuk MSSL. Badang akan dibiarkan solo lane. Kajar dan Digi telah melakukan zoning. Adakah buff invasion akan dilakukan? Oh, pass telah diminta. Baiklah, sementara pause ni, korang rasa tim mana yang akan menang? AK Gaming ke Jabatan Kodong? Kalau korang rasa AK Gaming menang, type 1 dekat comment section. Kalau korang rasa AK Gaming Jabatan Kodong menang, type 2.
Baiklah, 30 saat untuk proceed dengan game. Game akan di unpause, time pause telah exceed. Baiklah, AK Gaming akan secure gold buff. Abyssal Arrow telah dikenakan pada Harid, namun tiada follow up daripada Selena. Dan di bawah, adakah AK Gaming akan secure kedua-dua gold buff? Ya. Oh. Oh, adakah first blood oleh Harith? Ya, yeah, first blood oleh Harith. Nampak gayanya Getok Kaca telah ditangkap out of position tadi. Harith telah pun level 5 dengan Kimi, manakala di tim Jabatan Kondong, Leslie baru saja mendapat level 4 dan Selena juga level 4. Tu dia. Ada tiada follow up oleh Jabatan Kondong. Double kill untuk Kimi. AK Gaming telah mendapatkan 3 kill. Kalau kita lihat goal kat sini, perbezaan dekat-dekat 2000. Oh. Getok telah ditarik oleh Kaja. 3 orang pasukan jambatan telah berkumpul di bawah. Adakah? Oh, nampaknya AK Gaming akan securekan turtle. Adakah jambatan sedar dan akan respons terhadap gerakan ini? Dengan turtle telah dijatuhkan kepada AK Gaming, perbezaan jurang gol semakin banyak oleh AK Gaming dan juga Jambatan Kondong. Oh, tu dia, tower pertama telah dijatuhkan. Mega kill untuk Kimi. Harith telah dijatuhkan.
badang telah jatuhkan selena. Baiklah, team, adakah team fight akan berlaku? Wah, ultimate lagi telah dibuka. Adakah Harris akan Grok bermain dengan amat agresif ya. Wah, Leslie akan dijatuhkan. Itu dia, Leslie telah jatuhkan. Ultimate Harith telah dibuka. Chrono Dash. Saya rasa pasukan Jambatan Kodong masih ada chance untuk menang. Mereka kena drag pergi late game ni sebab mereka ada Leslie. Dia unstoppable untuk Kimi. Double kill untuk Kimi. Adakah pasukan AK Gaming akan memerlukan turtle seterusnya? Adakah Gatot akan dijatuhkan? Dan turtle kedua akan dimulakan oleh pasukan AK Gaming. Nampaknya tower atas telah dijatuhkan oleh pasukan AK Gaming. Oh, Abyssal Roar telah kena pada Harith. Adakah Selena akan commit? Tidak. Oh, ada peluang untuk team fight ni. Digi telah ditarik, ultimate digi telah dibuka. Gatot akan masuk. Godlike untuk Kimi. Ultimate Harith dibuka. Zaman Force. Chrono Dash. Double kill untuk Kimi. Kajah telah jatuhkan. Double kill juga untuk Harith. Pasukan AK Gaming ada chance untuk push mid ni. Perbezaan gol. Amatlah aku tahu dekat-dekat 10,000 perbezaan gol. Harith telah menyiapkan 3 main itemnya. Adakah Lord akan dimulakan? Oh, nampaknya Lord akan dimulakan serta-merta oleh pasukan AK Gaming. Adakah ini sekadar betting ataupun mereka akan commit terus? Oh, nampaknya pasukan jambatan tidak sedar. Tu dia, badan terkelan ABC Arrow.
Demon Hunter Sword telah disiapkan oleh Badang. Kalau kita lihat, pasukan jambatan telah standby dalam posisi untuk defend Wave Lord kali ini. Adakah Badang turut akan join dalam fight ataupun dia akan commit untuk split pushing? Ya, Lord. Ultimate Gatok Kaca telah dibuka. Zaman Force telah dibuka. Ultimate Digi telah dibuka. Killing Spree untuk Harith. Legendary untuk Kimi. Double kill untuk Kimi. Adakah ini GG untuk pasukan jambatan kodong? Itu dia. GG WP untuk kedua-dua tim. Satu performance yang konsisten dan baik telah dilakukan oleh AK Gaming. MVP telah jatuh kepada Kimi.